Kes pegawai kadet graduan PKG J. Susai Manikam yang mati mengejut semasa menjalani latihan di KD Sultan Idris Lumut 19 Mei lalu. Menteri Pertahanan Mohd Sabu menjelaskan siasatan dalaman yang dijalankan Tentera Laut Diraja Malaysia telah selesai sepenuhnya dan akan diserahkan kepada polis Diraja Malaysia untuk memulakan siasatan. Mohd Sabu berkata tindakan tegas akan diambil sekiranya terbukti ada pihak yang terlibat dalam salah laku sehingga menyebabkan kematian PKG J. Susai Manikam. Dalam masa sama turut memberi jaminan siasatan berkenaan akan dijalankan secara bebas dan adil. Itu di tangan pihak polis. Pihak polis sedang menyiasat sepenuhnya. Beliau berkata demikian selepas merasmikan mesyuarat agung tahunan Koperasi Tentera ke-53 di Kem Sungai Buloh. Susai Manikam disahkan meninggal dunia pada jam 1.45 tengah hari 19 Mei lalu di Hospital Angkatan Tentera Lumut Perak. Sebelum itu, mangsa mengadu sakit dada dan sesak nafas ketika berada di blok penginapannya selepas selesai menjalani latihan fizikal yang merupakan rutin harian pelatih.